Jika dilihat beberapa tahun sebelum ini, keadaan fizikal penyanyi Azlan and the Typewriter sedikit berubah sehingga dikatakan mengganggu stamina persembahannya. Namun kata Azlan, dia berjaya menurunkan berat badan sejak penghujung tahun lalu untuk kembali beraksi sejak sekian lama menyepi. So far buat masa sekarang ni saya sibuk kepada saya punya fizikal. So Alhamdulillah lah dalam masa tak lama dan tak pendek sangat waktu tu adalah penurunan dekat badan tu, Alhamdulillah. Lain, buat badan kenapa? Kau rasa badan tak sihat ke macam mana? Bukan, aku rasa badan aku berat cik. Bila kita as a performer, bila kita Rasa tak fit lah. sebenarnya Bukannya kembang semacam tak kan? kembang juga sebelum ni kau tengok, tapi bila rasa macam nak nyanyi kan, nak movement atas stage tu dia dah kurang sikit. Rasanya dah kena turunkan badan. Berapa turun tu? 5-6 mana? Kurang lah cik. 5-6 kilo. Banyak juga tau untuk 5 kilo. Kira banyak lah. Struggle lah tu, struggle. Dan jika dihitung kembali, 2020 merupakan tahun ke-19 kumpulan Meet Uncle Hussein tertubuh. Mungkinkah mereka akan kembali beraksi di atas satu pentas? Ini komen lain. Mungkin saya belum bersedia kalau ikutkan, sebab saya cakap dengan fizikal yang tak betul lagi. Kalau saya keluar Meet Uncle Hussein sekarang, saya rasa peminat akan kecewa. Itu lah. So saya dalam proses. So proses untuk Akan ada lah. InsyaAllah kalau MCR pun buat comeback kan? Mak Saleh lain tau. Kita nak compare dengan orang Asia, pemakanan kita pun dah berbeza. Okay. Jadi dengan diorang ni cuaca pun lain. Biasanya energi diorang tu tak banyak pakai. Dan kita kan petang-petang kan nak jiwa bunga ke, potong-potong tanam ke apa kan. So dia lah lain sikit. So saya rasa stamina diorang berbeza.